Terima kasih karena terus setia bersama kami. Ketika pasukan-pasukan Liga Super lain rancak membuat persiapan pada musim hadapan, Johor Darul Takzim dilihat berahsia tentang perpindahan yang akan dilakukan kelab tersebut. Tetapi satu nama yang sah dan telah diumumkan akan menyarung jersey pasukan yang digelar Harimau Selatan itu musim hadapan ialah Thiago Luis Santo. Johor Darul Takzim mengumumkan ketibaan pemain import dari Brazil itu menerusi hantaran video di medium laman rasmi media sosial Facebook mereka, Johor Southern Tigers, hari ini. Thiago Luis Santo bukanlah nama asing dalam kalangan penyokong Johor Darul Takzim. Beliau menyertai kelab Johor Darul Takzim selama dua musim, iaitu pada tahun 2019 hingga 2020, dan menjaringkan 16 gol sekaligus membantu Johor Darul Takzim menjulang Liga Super pada 2019 dan 2020, begitu juga Piala Malaysia 2019. Selain Johor Darul Takzim, Thiago juga pernah beraksi bersama Olympiakos, Buriram United dan Biji Phantom daripada Thailand. Dengan rekod jaringan yang hebat di Buriram FC, Biji Phantom United dan juga Johor Darul Takzim, dia bakal membentuk gandingan penyerang yang tajam bersama Paxton Da Silva dan seorang lagi import, Fernando Forestieri. Thiago bukan satu-satunya awang import baru yang akan menyertai Johor Darul Takzim musim ini apabila pemilik Johor Darul Takzim sendiri mengatakan dalam Instagram miliknya bahawa akan ada tiga lagi pemain yang bakal diumumkan. Kabarnya, Johor Darul Takzim juga turut dikaitkan dengan pemain tengah Chile, Esteban Fabes, pemain sayap Spanyol, Juan Muniz, dan bekas rakan sepasukan Dogo di Biji Phantom United, Ernesto Pumipa. Sementara itu, Kapten Pasukan Harimau Malaya Safawi Rashid memberi amaran keras kepada mana-mana pemain yang cuba berseronok dan menari di gelanggang keramat Harimau Malaya, yaitu Stadium Nasional Bukit Jalil. Malaysia mencatat kemenangan bersejarah dalam aksi semalam apabila berjaya membenam Singapura dengan keputusan 4-1 untuk layak ke peringkat separuh akhir selaku naib juara kumpulan B saingan Piala AFF 2022.